Kembali lagi bersama Fifi dan juga Ben. Three Piece. Ha, dia macam senang nak sebut Three Piece kan. Tapi macam itulah, macam Three Doors Down, macam Three One One. Kan. Okay. Macam korang, selepas ni apa planning korang? Apa perjalanan korang Three Piece lepas ni? Okay, Three Piece akan perform dekat Unit 23. Okay, Unit 23. Unit 23 bersama dengan My Campus Radio. So, selain daripada Three Piece, ada lagi band-band lain kan? Ada Keserina, kita ada ada Rudy, Bands Band, Drop Me Band, ada ramai lagi lah. Ramai juga band lain perform masa tu. So, 23, Unit 23, 26 hari bulan. 26 hari bulan, yeah. So, okay, perancangan itu untuk show. Daripada segi band, lepas ni adakah korang rasa nak tambah line up lagi ke? Nak buat lagu, proses lagu macam mana? Rasanya line up cukup line up. Tiga orang. Kita orang konsep macam ni je. Nanti kalau line up ramah tambah seorang, 4 piece lah jadi. Tak sedap kan? 5 piece pun sedap. 5 piece dah macam macam hi-fi orang okay, roti macam tu. Macam roti. So, kita orang kekalkan konsep bertiga je. Konsep tiga lah. Dan sekarang korang tengah sibuk recording lah. Recording. Betul. Kita orang tengah buat music arrangement untuk Demi Cinta ni. So insyaAllah tahun depan kita orang masuk studio. Akan release tahun depan juga. So macam untuk album korang ataupun single korang ni, memang semua DIY ke? Korang duduk buat label ke macam mana? Kita orang DIY. DIY lah. Everything do it yourself. Yes. Kalau ada yang nak tolong support tu boleh tak. Boleh contact ya tu. Kenapa kebanyakan banyak band baru suka buat DIY, dia tak nak duduk buat label? Sebab Jaju nak jawab. Okay, Riz, silakan. Sebab dia punya, bila kita orang buat sendiri, so apa kita orang nak tak terhalang. Betul. Kita orang buat je lah. Tak ada sekatan. So apa kita orang nak buat kat lagu tu, itu kita orang punya. Okay. Macam tu lah. Dan macam pendapat Zani pula? Okay, pendapat saya sama je. Okay. Macam Wani pula? Wani pun sama je. Sama okay, je. Betul, chemistry kau buat lah. So, macam untuk pendengar-pendengar baru yang baru dengarkan korang. So, macam ni diorang nak follow korang, nak kenal korang. Okay, nak tahu korang kat mana. Rasanya sekarang ni semua orang tengah main IG kan. Bukan WeChat WeChat. Waze pun tak ada. So korang balik Instagram lah. So Instagram boleh cari Type 3 Piece. Ejaan 3 piece. Okay. 3 piece underscore band. Band. Okay. Siapa dia tu? Facebook sama juga 3 piece je, type 3 piece je. Nanti korang jumpalah muka kita orang tiga orang ni yang cantik dengan Okay, so harapan korang untuk band 3 piece ni macam mana dalam scene underground dan juga scene mainstream? Apa yang korang harapkan sebenarnya? Kita orang harap orang terima kita orang. Itu je. Kalau muka sedihnya je, jangan macam sedih sangat. Okay. Itu je kami minta. So korang nak semua orang terima korang. Betul, lah. Ya, betul. Apa yang kami cuba sampaikan, muzik yang kami cuba bawa ni, semua orang boleh terimalah, dalami dengan sedalam-dalam. Dan juga boleh terima kita orang bertiga. Betul. Okay, cakap pasal terima ataupun tak, apa pendapat korang tentang industri kita yang Fee nampak agak kroni? Okay, itu bit sensitif. Tapi, garu kepala kalau tapi, orang tak nampak. Tapi kalau ikutkan pun benda tu memang ada pun sebenarnya. Okay. Jadi semua ada. Negara macam tu kan. Semua negara. Kita tak boleh kontrol benda tu tau. So rasanya kita just buat yang terbaik untuk crowd, untuk diorang enjoy music yang kita orang bagi kat diorang macam tu lah. Dan hopefully kita orang pun adalah juga fan base kita orang. So far macam mana? Korang ada fan tak? Ada seorang. Ada sebenarnya ada lah support daripada kita orang punya kawan-kawan. Memang kita orang support. Kita PR kat sini. PR nampak tak? Okay. So far response pun positif lah untuk band. Betul. Ya, insyaAllah. Diorang memang very support. Memang betul-betul bagi semangat kat kita orang untuk teruskan perjuangan kita orang. Okay. Dan kita teruskan macam tu. So macam family sendiri macam mana? Biasanya macam susah juga macam mak bapak macam apa ni music?
Okay. Selamat. Kalau pasal tu kena tanya Zali dulu lah. Mana dah hangat tak family? As long saya jaga career saya, music tak ada masalah. Tak ada masalah. Macam Wani pula sebagai perempuan yang bermain muzik bersama dengan budak lelaki ni. Okay, kalau ikutkan sebagai seorang perempuan yang mula-mulanya memang mak dan ayah tu tak bagi dah sebenarnya kan. Tapi sebab tunjuk betul-betul ni passion, okay. And Wani pun depan diorang, Wani tunjuk Wani punya talent. Okay. So bila diorang dah believe, bila macam fans juga bila dah believe dengan kita, diorang akan support kita. So, so trust tu memang ada kat mana-mana. Trust ada, alhamdulillah. Macam Riz? Macam saya, memang family saya dia memang support daripada saya kecil lagi. Yelah, Riz memang dia daripada kecil dia dah main muzik kan? Haa, dari lahir pegang gitar. Okay. Tak ada nipu tu. Pegang drum terus. Gitar kecil sangat. So okay, kata-kata terakhir korang untuk pendengar-pendengar Michael Pass Radio, peminat-peminat baru korang ataupun peminat yang selama ni support korang untuk teruskan perjuangan 3 Piece. Nantikan demi cinta. Apa pada pendengar-pendengar boleh follow IG kita orang, 3piece underscore band. Kalau boleh biar ramai-ramai follower, boleh promote kita orang, boleh promote demi cinta sekali. Yes. Bagi like banyak sikit eh. Like banyak-banyak. Like memang penting. Share pun penting juga. Share juga. Korang tak nak like tak apalah, korang share pun tak apa. Okay, Wani pula. Wani? Okay, Wani nak cakap terima kasih banyak-banyak Cewa. Very cliche, tapi serious, kalau tak ada orang support, memang kita orang tak boleh naik. Betul. So, kepada kawan-kawan especially, sebab diorang yang ada, diorang yang tengok, selama ni yang, dengan korang. Diorang tolong, everything lah. So, terima kasih banyak-banyak. Dan kepada yang bakal meminati kami, Cik, boleh tak macam tu? Boleh. Banyak peminat lah Wani. Wani banyak peminat ni. Sebelum join 3 Piece pun dia dah ada peminat. Okay, untuk peminat-peminat Wani. Wani pula, okay, untuk peminat 3 Piece lah. Okay. In the future, kami harap anda takkan berubah hati. Demi cinta Wani. Demi cinta Wani. Lagu ni untuk korang semua. So nanti hari ni korang akan buat akustik session. Lagu baru ataupun korang akan buat cover. So kita orang akan bagi hing sikit-sikit je lagu demi cinta tu. Kita orang boleh terima ke tak kan. Okay. So kita bagi hing sikit lah. Bagi lah, belanja sikit. Belanja sikit lah. Sikit je. Tak adalah sikit, adalah dalam setengah jam. Okay, so kami di Makan Pasal Radio nak ucapkan semoga maju jaya dekat 3 Piece. So hopefully korang boleh lah masuk peniaga ramai-ramai. Tampak artis yang tengah top ni kan. So hopefully 3 Piece korang semua, tak jangan lupa korang boleh like Facebook diorang, korang boleh follow Instagram 3piece_band. Dan jangan lupa like juga Facebook My Campus Radio. Ya, itu penting. Yeah, so stay tune bersama My Campus Radio. Jom berubah bersama.